reak dulu, kencing, kencing. Saya panas, kencing. Towing tarik ya. Oke ya. Bebe. Oke. Lebar macam mana? Aku duduk ada kat ni ni, dekat. Okey dah, okey dah. Jalan. Okey, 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 okey. Gua ada kat gurung, gurung pula. Calon, calon. Okey, masuk kanan pelan-pelan ah. Kita kasih tarik sama dia. Sayang. Yo, yo anak jiwa, kayak keren nak kau nak cium, kayak keren dengan anak jiwa. Cuma dia keren. Ajar syok. Terima kasih rakan-rakan Facebook. Ram pun tak ramai, no name tu. Pak Yuk tak apa, friend ramai. Kita lah kawan berapa ramai je. Eh, kalau kata Wih ni benar? Wih? Ha. Eh? Wih ni macam ada friend kita lah. Aboy, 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 aboy.